Jenazah Allahyarham Muhammad Zaman Goh Abdullah atau Raymond Goh selamat dikebumikan di tanah perkuburan Bukit Kiara sekitar 5.30 petang pada Selasa. Seranjaya Pencegahan Rasuah Malaysia menyerahkan terlebih dahulu kepada Kementerian Pengangkutan untuk menyiasat dakwaan salah laku membabitkan kes pendaftaran nombor klasik kenderaan. Kementerian Pertanian dan Keterjaminan Makanan menyasarkan nilai transaksi RM50 juta pada Pameran Hala Antarabangsa Malaysia MIHAS 2023 di Pusat Pameran dan Perdagangan Antarabangsa Malaysia MITEC Kuala Lumpur. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.